Jabatan Perdana Menteri yang berhormat muka untuk memberi jawapan-jawapan di atas perbahasan. Dipersilakan Menteri Timbalan Menteri 45 minit. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Terima kasih Tuan Yang ti Saya ingin mengucapkan terima kasih kepada ahli-ahli yang berhormat yang telah mengambil bahagian dalam perbahasan di Diraja Raja, dan menyentuh isu-isu di bawah tanggungjawab jabatan perdana menteri, khususnya perkara-perkara mengenai hal-hal ikhwal Sabah dan Sarawak. Antara perkara-perkara yang telah dibangkitkan adalah mengenai status semasa pelaksanaan keputusan yang telah diputuskan oleh Jawatan Kuasa Khas Kabinet untuk menyemak pelaksanaan perjanjian Malaysia 1963 yang dilaksanakan di bawah kerajaan terdahulu di samping lain-lain isu berkaitan perkara tersebut. Untuk maklumat ahli yang berhormat, di bawah pemerintahan Kerajaan Perikatan Nasional, satu bahagian khas telah ditubuhkan di bawah Jabatan Perdana Menteri dikenali sebagai bahagian hal ehwal Sabah Sarawak Jabatan Perdana Menteri BHESS. Bagian ini telah diberikan mandat untuk memantau dan mengambil tindakan susulan berhubung isu-isu di bawah Perjanjian Malaysia 1963, MA63. Ini termasuklah mengenai pelaksanaan segala keputusan yang telah dicapai sebelum ini oleh jawatan kuasa khas Kabinet untuk menyemak pelaksanaan Perjanjian Malaysia 1963, JKK KMA 63 yang telah ditubuhkan terdahulu. Penumbuhan BHESS adalah selaras dengan keputusan Jemaah Menteri pada 15 Januari 2020 yang antara lain telah memutuskan perkara pertama bersetuju supaya jawatan kuasa khas Kabinet untuk menyemak pelaksanaan perjanjian Malaysia 1963 dibubarkan. Perkara kedua, Jemaah Menteri turut bersetuju supaya sebuah majlis khas diwujudkan bagi memantau pelaksanaan kepada keputusan-keputusan yang telah dicapai dan menyelesaikan perkara-perkara yang belum dimuktamadkan oleh jawatan kuasa khas kabinet tersebut. Perkara tiga, majlis khas tersebut akan diurus setiakan oleh bahagian Hal Ehwal Sabah dan Sarawak Jabatan Perdana Menteri. Dalam hal ini, beberapa jawatan kuasa kerja dijangka akan ditubuhkan bergantung kepada keperluan untuk memastikan pelaksanaan terhadap isu-isu di bawah MA63 yang telah dipersetujui dilaksanakan dengan jayanya. Ahli Yang Berhormat Baram, Ahli Yang Berhormat Batu Sapi dan Ahli Yang Berhormat Putatan telah membangkitkan mengenai setus pelaksanaan kepada 17 perkara yang telah dicapai oleh JKKK MA63 serta status kepada empat perkara yang belum selesai sebelum ini. Tuan Yang Dipertua, secara ringkasnya daripada 17 perkara yang telah diputuskan oleh JKKK MA63, terdapat tiga perkara dianggap selesai sepenuhnya dan tidak memerlukan tindakan susulan iaitu tuntutan duty ekspor balak dan hasil hutan di negeri Sabah, pentadbiran pulau Sipadan dan Ligitan di negeri Sabah dan isu pertanian dan perhutanan juga di negeri Sabah. Manakala baki 14 perkara lagi yang telah mencapai keputusan merupakan perkara-perkara yang memerlukan tindakan lanjut dan berterusan untuk dilaksanakan oleh kementerian, agensi berkaitan bersama-sama dengan kerajaan negeri Sabah dan Sarawak. Secara umumnya agensi-agensi yang bertanggungjawab dijangka akan melaksanakan keputusan-keputusan tersebut berdasarkan beberapa fasa yang akan mengambil masa kira 1 hingga 3 tahun untuk dilaksanakan. <tuh> untuk maklumat ahli yang berhormat bagi memastikan pelaksanaan keputusan-keputusan terdahulu berjalan dengan lancar satu mesyuarat yang dipengerusikan oleh saya telah diadakan pada 23 Julai 2020 bersama-sama dengan semua agensi persekutuan bagi membincangkan status semasa pelaksanaan serta hala tuju selanjutnya berhubung dengan pelaksanaan perjanjian Malaysia 1963. Dalam hal ini, beberapa jawatan kuasa kerja akan ditubuhkan untuk memastikan pelaksanaan terhadap isu-isu di bawah MA63 yang telah dipersetujui dilaksanakan dengan jayanya. Status pelaksanaan tersebut pula akan dilaporkan kepada Majlis Khas MA63 yang akan dipengerusikan oleh YAB Perdana Menteri. Seterusnya berhubung dengan empat perkara yang masih belum selesai. Yang berhormat Timbalan uh, Menteri ada... Mana Kucing nak minta penjelasan? Atau habiskan yang empat habiskan dulu, tersebut. Okay. Lepas tu saya minta. Seterusnya berhubung dengan empat perkara yang masih belum selesai iaitu royalty, minyak dan bayaran tunai petroleum yang pertama, kedua, mineral minyak dan minyak medan minyak, ketiga, akta laut wilayah 2012, akta 750 dan akta dan terakhir adalah akta pelantar benua 1963, akta 83. Perbincangan mengenai perkara-perkara tersebut akan diteruskan di dalam majlis khas yang akan ditubuhkan dalam sedikit masa lagi. Kerajaan mengambil maklum berhubung cadangan ahli yang berhormat bandar kucing yang mencadangkan supaya laporan ini dibahaskan di parlimen namun berpandangan tiada keperluan untuk membuat berbuat sedemikian selain itu kerajaan masih mengekalkan pendirian bahawa tiada keperluan untuk laporan akhir ini didedahkan kepada umum memandangkan isu kandungan dan perbincangan yang direkodkan adalah bersifat teknikal dan melibatkan perkara-perkara yang sensitif. Terima kasih. Silakan. Terima kasih. Oh, video dah diadjust tadi saya terlalu tinggi. Saya meneliti jawapan timbalan menteri tadi dan juga jawapan yang diberikan pagi tadi. Saya sangat kesal kerana jawapan timbalan menteri yang mengatakan bahawa kerajaan Perikatan Nasional sekarang tidak pertama tidak bercadang untuk mendedahkan laporan akhir jawatan kuasa khas MS63 kepada bukan sahaja kepada orang umum tetapi Parlimen ini. Kerana kita semua ahli parlimen ada hak untuk membahaskan isu yang sangat penting ini. Saya anak jati orang Sarawak. Betong jati orang Sarawak. Beaufort, Libaran jati orang Sabah. Ini semua ada kesan kepada kami semua. Kami ahli, ahli, ahli parlimen. Kami dipilih oleh rakyat untuk bukan sahaja membawa suara mereka, tetapi untuk memastikan hak mereka dijagai. Kenapa perbincangan harus cuma diadakan di peringkat eksekutif, jawatan kerja saja? kita haruslah tubuhkan jawatan kuasa parlimen. Jawatan kuasa parlimen ada dua-dua pihak, pihak kerajaan, pihak pembangkang juga. Kita semua ahli parlimen, kita semua anak Sabah, Sarawak, anak Malaysia, kita ada hak untuk membawa suara orang yang memilih kita. Oleh itu, saya menyeru. Ini sangat-sangat penting. Tubuhkan semula jawatan kuasa pilihan khas parlimen untuk m 60 untuk memantau implementasi MX63 ini. Ini sesuatu yang diperjuangkan bukan sahaja oleh Pakatan Harapan tetapi orang yang duduk di sana dulu. Saya masih ingat masa perbahasan artikel 12 perlembagaan sesuatu semua memperjuangkan untuk ada jawatan kuasa khas ini. Tetapi bila masuk kerajaan semua bertukar. Baik. Kenapa? Jadi soalan saya, jika benar-benar percaya tentang hak kita Jangan kita mengulangi kesilapan 74 76 di mana hak kita diserahkan tanpa konsultasi dengan rakyat Sabah dan Sarawak. Terima kasih kepada Kuching. Terima kasih. Sila Yang Berhormat Timbalan Menteri. Um, cadangan yang baik tetapi itu adalah keputusan um, majlis khas uh, di atas Tim, sebenarnya, uh, Timbalan Menteri. Uh, sebenarnya ia adalah satu keputusan yang mantan Perdana Menteri Uh, yang berhormat Langkawi yang telah menentukan sebelumnya Tapi Apa mana uh, Menteri? Menteri ini Apa bukan uh, kerajaan uh, mewakili Bahawa uh, PH kita masih nak buat jawatan kuasa khas Parlimen tak. Ini satu keputusan dari Perikatan Nasional Jangan salahkan ya, yang kita Menteri Itu Perdana Menteri sekarang bukan Menteri? Langkawi salah lagi Jika keputusan Langkawi salah ha. Perbetulkan mana, Ya orang sawak juga. Kita yeah. memperjuangkan bersama-sama. Ya. Yeah. Memang kita ingin mempertimbang uh, akan perjuangkan bersama-sama. Tetapi uh, pada waktu ini itu bukan adalah keputusan saya. Dan kita boleh mem cuba mempujukkan mereka yang berhak. Ya, yeah, di mana menteri? Uh, di mana menteri? Boleh minta penjelasan? You want to give the floor to Kota Kinabalu? Kota Kinabalu? Di mana menteri? Sikit aja. Ya. Yeah. Sikit saja. Boleh? Sila. Ya. Ya, di mana -kan, yang, yang, untuk isu yang royalti ini kan, isu royalti minyak ini, uh, saya rasa di sini saya mendapat satu makluman bahawa uh, satu jabatan kuasa yang dibengerusikan bersama oleh YB Menteri Kanan Kerja Raya dan YB Menteri Kewangan bersama Kerajaan Negeri Sarawak dan Petronas untuk meruntingkan penyelesaian komersial termasuk isu SST dan tuntutan 20% rati so soalan saya, uh, di mana jawatan kuasa bersama yang untuk negeri Sabah, kerana negeri Sabah ini, uh, kita tidak harus uh, dianak dirikan dalam rundingan ini, yang ini yang pertama yang kedua, baru-baru ini uh, yang amat berhormat ketua menteri Sabah uh, iaitu ahli parlimen uh, Sempurna pun mengatakan uh, ke semua syarikat-syarikat minyak lain sudah bayar untuk cukai jualan uh, produk petroleum untuk negeri Sabah cuma Petronas yang belum bayar. So minta satu penjelasan untuk macam mana menyelesaikan masalah ini. Sekian terima kasih. Terima kasih. So, yang Berhormat Timbalan Menteri. So ada tambahan, tambahan. Sekejap saja untuk Sarawak. Uh, bukan sahaja laporan catatan kuasa khas MCTC yang kita nak tahu, tetapi rundingan uh, dengan rakyat uh, Kerajaan Negeri Sarawak dengan Petronas tentang pembayaran SST ini. Jumlah yang dipersetujui, apa tu kita nak lebih pelibatan dalam downstream aktiviti semua. Saya rasa semua perkara ini harus didedahkan kepada kami semua. Ini hak kami harus ada ketelusan dan accountability. Apa-apa pandangan yang berhormat Menteri, Timbalan Menteri. Silakan Timbalan Menteri. Memang ia adalah HMP untuk membahas di dalam parlimen ini kalau kita dapat um, mencadangkan insyaAllah kita dapat laksanakan saya um, mengikuti arahan okay, kalau dari segi um, Petronas ia adalah um, masih dalam perbincangan antara uh, YB Menteri Kanan Datuk Sri Fadila bersama um, Menteri of uh, kewangan uh, Datuk Seri uh, Tengku Zafrul serta kerajaan Sarawak bagi waktu sekarang mereka menumpukan perhatian pada Sarawak kerana mereka telah melaksanakan pemulaannya tetapi belum lagi uh, bertemu dengan pihak Sabah untuk membincang lagi kami mengalu-alukan dari segi perbincangan yang akan berlaku insyaAllah dengan pihak kerajaan Sabah. Terima kasih. Baik, Timur Menteri, teruskan. Uh, saya Pontian. <coughs> saya juga ingin terlibat dalam perbahasan Sarawak Sabah ni kerana isteri saya orang kucing. Uh, isteri, isteri pertama, isteri kedua belum ada. Uh, saya dia, dia uh, ingin menarik perhatian pada Timbalan Menteri bahawa pada tujuh hari yang lepas penarikan rayuan oleh petroleum nasional terhadap keputusan mahkamah tinggi kucing menunjukkan syarikat minyak negara itu bersetuju membayar cukai jualan negeri cukai, cukai SST bagi produk petroleum kepada serawak ini disahkan oleh menteri muda undang-undang Sharifah Hasidah Said Aman Ghazali dan ia adalah satu satu perkara yang amat dialu-alukan. Mungkin Yang Bapak Timbal Menteri tahu berapa kuantum ataupun jumlah SST yang akan dibayar oleh Petronas kepada negeri Sarawak. Terima kasih. Terima kasih tuan. Celah timbalan Menteri. Mohon maaf yang itu harus saya um, uh, memberikan soalan um, secara bertulis jika saya mendapatkan maklumat tu tetapi waktu sekarang saya tak mempunyai um, jawapan untuk tu. Okey, uh, yang boleh saya boleh uh, berkaitan berkaitan dengan dengan SST dengan perjanjian dengan uh, negeri Sarawak. Saya nak bertanya, apakah pendirian kementerian sebab kementerian tentang hal ehwal Sabah dan Sarawak tentang persetujuan yang di dengan kerajaan negeri Sarawak, adakah mereka mengiktiraf undang-undang uh, Petroleum Development Act 1974. Apakah pendirian Kerajaan Perikatan Nasional? Terima kasih, Mana Kucing. Sila, Timbalan Menteri. Untuk waktu sekarang, minta maaf, saya juga perlu memberikan balasan bertulis kerana saya tidak mempunyai maklumat, maklumat itu waktu sekarang. Teruskan. Boleh saya mula, bermula, uh, sambung balik? Terima kasih. Sila sambung. Walaupun bagaimanapun, kerajaan telah mengambil langkah awal dengan penubuhan satu jawatan kuasa bersama di antara kerajaan persekutuan dan kerajaan negeri bagi membincangkan mengenai penyelesaian komersial berhubungan dengan minyak dan gas. Jawatan kuasa ini adalah dipengerusikan oleh YB Menteri Kandan Kerja Raya bersama dengan YB Menteri Kewangan dan diuruskan setia oleh Kementerian Kewangan. Perbincangan dengan Kerajaan Negeri Sarawak masih lagi berlangsung manakala perbincangan dengan Kerajaan Negeri Sabah mengenai perkara yang sama dijangka akan menyusul kemudian seperti yang telah di dikatakan berhubung dengan cadangan pindaan kepada perkara 1 fasa 2 pelambagaan persekutuan seperti yang dibangkitkan oleh Yang Berhormat Igan untuk maklumat ahli Yang Berhormat perkara ini masih belum diputuskan oleh jemaah menteri setakat ini ini kerana masih terdapat beberapa perkara yang memerlukan penelitian terutama sekali implikasi daripada sudut perundang perundangan sebelum sebarang keputusan mengenainya boleh dibuat. Bahagian hal ehwal Sabah dan Sarawak Jabatan Perdana Menteri akan menyelaraskan perkara ini bersama-sama dengan Jabatan Peguam Negara dan bahagian hal ehwal undang-undang Jabatan Perdana Menteri yang bagi memastikan perkara ini diambil tindakan dengan sewajarnya menyentuh mengenai isu yang bercanggahan kepada kenyataan di antara YB Menteri, Jabatan Perdana Menteri Hal Ikhwal Sabah dan Sarawak dan kenyataan saya di dalam Dewan Yang Mulia ini seperti dibangkitkan oleh yang berhormat putatan untuk maklumat ahli berhormat, pernyataan dibuatkan oleh YB Menteri pada 13 Mac 2020 yang mensasarkan untuk membawa semula perkara berhubung cadangan pindaan perkara 1 Fasa 2 Perlambagaan Persekutuan dalam tempoh enam bulan. Namun pengumuman tersebut dibuat sebelum Perintah Kawalan Pergerakan PKP diumumkan oleh kerajaan pada 18 Mac 2020. Ini telah mengganggu perancangan yang diniatkan oleh Yang Berhormat Menteri terdahulu. Selain itu, kerajaan juga berpandangan sebarang keputusan mengenai perkara-perkara ini perlu dikendalikan dengan teliti dan tidak tergesa-gesa ini penting bagi memastikan cadangan pindaan yang bakal dibawa kelak akan mendapat sokongan semua pihak terutama sekali Kerajaan Negeri Sabah dan Sarawak. Pohon laluan. Pohon. Sila. Putatan. Okay, ada, ada dua. Satu tentang isu uh, sales tax yang tentang minyak dan gas uh, seperti mana yang sudah dinyatakan tadi. Uh, untuk untuk pengetahuan kerajaan Sarawak uh, sudah dibayar 2 bilion uh, tentang itu tetapi Sabah belum dibayar jadi sudah mengikut ketua menteri itu tidak perlu lagi kita membawa benda ini ke mahkamah kerana satu presiden uh, sudah pun uh, dicapai oleh mahkamah tinggi pada waktu itu jadi ia boleh dikongsikan kenapa uh, Petronas belum membayar kepada Sabah, Sarawak tidak. Dan juga untuk rekod kedua, kesemua uh, semua pengusaha pengusaha minyak seperti uh, yang beroperasi di Sabah seperti Shell, uh, Pertamina semua sudah membayar. Cuma Petronas yang belum belum membayar kepada kerajaan negeri Sabah. Sebenarnya sudah sebagaimana yang di Sarawak waktu dia dia semua setel. Itu yang pertama. Yang kedua tentang uh, ada pencanggahan tadi itu. Pencanggahan yang saya utarakan pada hari itu uh, di mana uh, yang Amal Borna Pagu ada mengatakan tiga step untuk melaksanakan uh, perjanjian itu daripada setahun Step kedua dua tahun, step kedua tiga tahun. Jadi kenapa begitu boleh kongsikan? Kenapa begitu lama uh, masa untuk diambil? Sedangkan pada ter, waktu terdahulu keputusannya sudah hampir penuh, sudah-sudah hampir selesai. Jadi uh, itu itu yang perjanjian perjanjian di situ. Perjanjian pertama seperti yang diucapkan tadi. Perjanjian kedua seperti yang di pagoh mengatakan ada tiga step. Step ketiga yang paling lama itu tiga, tiga tiga tahun. Boleh boleh kongsikan ada dua soalan itu. Kasih Putatan. Sila Timbalan Menteri. Okey. Segi minyak lagi. Masih um, dari segi yang telah disebutkan tadi. Empat perkara yang yang um, dari segi pembayaran tunai petroleum, roti minyak um, Minum minyak Medan Minyak, Akta Laut Wilayah, Akta Pelantar Benua ini masih di dalam perbincangan di antara yang amat berhormat perdana menteri bersama-sama dengan uh, yang amat berhormat ketua menteri Sabah dan Sarawak. Jadi saya tak berani nak cakap apa. -apa. Bukan saya mengetahui lebih daripada itu. Dengan dengan izin uh, timbalan menteri. Saya kesal sebab Timbalan Menteri ni sebenarnya bercakap sebagai seorang dari ahli eksekutif dan sebagai a federal minister and you not even dengan izin you're not even sure of the federal law. Ada is this something that can be accepted? Jadi saya sangat kesal sebagai sebagai Timbalan Menteri terutamanya dalam portfolio ini saya berharap saya merayu saya sebagai anak Sarawak. Please, please fight for apa yang kita nak nak perjuangkan. Jangan ikut perintah, ikut perintah, ikut perintah. Habislah hak kita kalau kita ikut perintah macam ni. Perjuangkan. Boleh. As a federal minister, you should understand the law. This is a federal law. You are representing the federal government. Uh, silakan uh, yang bermakna menteri dulu. Mohon. Mana, menteri? Silakan. Uh, kenapa, tadi, ini, kenapa lain kenapa menteri? menteri lain yang jawab? Kenapa lain menteri? Kenapa menteri, menteri, menteri? menteri yang jangan jawab? Ya, tahniah kepada menteri. Ma, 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 ma. Ah, Yang, yang Ahmad. Uh, saya mohon izin untuk Kenapa? Uh, sebab tadi nama saya disebut. Uh, uh, bila berhubungan oh, kait dengan uh, urusan Mana boleh? Mana boleh? <laughs> Unprecedented. Saya beri uh, yang, yang ini di, dibayar di, gaji di, menteri tapi menteri kira, lain kira. jawab. Apa ni? sekejap sekejap boleh diam tak saya baru masuk so saya nampak uh, yang berhormat uh, di sana mencelah tadi jadi saya beri yang berhormat Timbalan Menteri yang uh, sedang bercakap untuk menjawab kemudian kalau yang berhormat Timbalan Menteri ingin berikan laluan kepada yang berhormat Menteri dipersilakan silakan saya pemberi ini normal bayar gaji lah yang baru, baru lah ini normal lalu. baru terima kasih Uh, Datuk Indah bila berhubung kait dengan isu Petronas dan Sarawak tadi, disebutkan bahawa pengusi bersama adalah saya dan juga yang berhormat Menteri Kewangan. Itu yang dibangkitkan oleh pihak di sebelah sana tadi. Sudah pasti di bawah bidang kuasa timbalan menteri sekarang ini iaitu Jabatan Hal Ehwal Sabah dan Sarawak. Ianya walaupun menyentuh Sabah dan Sarawak tapi ada beberapa perkara diserahkan kepada the task force untuk menguruskan khususnya untuk Sabah dan, uh, untuk Sarawak tuntutan berhubung kait dengan uh, isu uh, SST begitu juga setelah ini kita akan berbincang berhubung kait dengan uh, Sabah uh, sebab itu kemungkinan ada beberapa spesifik yang tidak dapat dimaklumi uh, bila dalam peringkat uh, perundingan yang belum dapat dimaklumkan kepada timbalan menteri uh, disebabkan ianya masih dalam proses perundingan dan perundingan ini bila muktamad sudah pasti akan diumumkan keseluruhannya. Misal kata kes di Sarawak, Sabah untuk Bobongkat, Sabah dan Sarawak, kes mahkamah sudah pun diselesaikan melalui perintah di mana Petronas dah tarik balik kes. Begitu juga kajian negeri Sarawak dengan persetujuan tertentu. Dan sudah tentu bila kita mengatakan perundingan berhubung dengan commercial arrangement, ianya masih dalam perundingan dan perundingan ini selagi belum dapat dimuktamadkan dipersetujui ianya tidak boleh diumumkan sebab itulah kemungkinan banyak maklumat yang belum belum dapat dimaklumkan saya nak maklumkan ke itu sebab tadi dibangkitkan Terima. oleh beberapa orang minta percelahan boleh saya tanya pendapat saya rasa boleh. Yang Berhormat Timbalan Menteri mempunyai lantai percakapan maka perlu diminta kebenaran okay. untuk laluan daripada Yang Berhormat Timbalan Menteri saya nak, beri nak laluan atau pendapat. tak nak beri laluan? Terima kasih, saya tidak mahu memberikan laluan. Maaf. Terima kasih. Ini benda penting ni. Maaf. Kita kena ikut peraturan, maaf. maaf. Tak Sarawak pun Sarawakian lah macam ni. Ini Silakan. kerana berdasarkan kepada pengalaman yang lepas, Rang Undang-Undang Pindaan Perkara, Fasa, uh, Perkara 1 Fasa 2 yang dibentangkan pada tahun 2019 telah gagal mendapatkan sokongan dua per tiga. Perkara ini berkemungkinan berlaku disebabkan oleh tindakan kerajaan pada waktu ini, itu ingin mempercepatkan pindaan RUU yang berkenaan. Selain itu, pandangan yang diberikan oleh Kerajaan Negeri Sabah dan Sarawak juga tidak diambil kira dalam penyediaan Blue Bills seperti, dengan izin seperti yang telah dibentangkan tersebut. Tuan Yang Dipertua, Setakat ini sajalah penjelasan penjelasan yang dapat saya berikan Mengenai isu-isu yang Menteri, telah sikit, dibangkitkan boleh. sepanjang tempoh perbahasan Sekali lagi saya Buka, ucapkan muka. terima kasih yang kepada Menteri, semua ahli yang berhormat Yang telah mengemukakan <laughs> pertanyaan dan membangkitkan Isu-isu berkaitan sikit? dengan perjanjian Malaysia 1963 Kami akan boleh. mengambil tindakan dan perhatian di atas perkara-perkara yang telah dibangkitkan mana-mana pertanyaan yang tidak sempat dijawab akan diambil perhatian untuk tindakan susulan. Sekian, terima kasih. Terima kasih.